الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam amma ba'd Alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah di pagi yang mulia lagi penuh keberkatan ini kebetulan pula bersamaan dengan hari taipusam kebetulan nak buat macam mana alhamdulillah Allah telah mengikat dan menyatukan hati-hati kita semua untuk sama-sama berada di dalam dewan ini bersama-sama untuk kita menghayati perkara-perkara besar yang berkaitan dengan dajjal dan fitnah-fitnahnya perkara-perkara besar yang berkaitan dengan fitnah-fitnah akhir zaman moga-moga pada pagi ini kita mengharapkan dan mendoakan kita senantiasa berada di bawah naungan sayap para malaikat-malaikat Allah yang setiap hari mencari pencari-pencari dan penuntut-penuntut ilmu di setiap inci muka bumi ini insya-Allah. Jadi keberadaan saya di hadapan ini di hadapan hadirin hadirat muslimin muslimat tuan-tuan dan puan-puan sekalian membicarakan soal dajjal bukanlah bermaksud bila saya berada di hadapan ini, sayalah yang terbaik untuk membicarakan persoalan dajjal. Bukanlah saya yang paling mengetahui untuk membicarakan persoalan dajjal. Bahkan selalu saya ungkapkan di mana-mana tempat kalau jumlah ada 500 orang, saya nombor 500lah. Kalau hari ini ada 2500, saya yang ke 2500. Tuan-tuan jauh lebih berada di hadapan saya. Tetapi keberadaan saya di sini ialah di bawah pentaklifan tajuk dajal dan fitnah-fitnahnya. Jadi membicarakan sesuatu figura, membicarakan satu watak ataupun personality yang kita tidak mengenalinya secara jelas, kita tidak mengenalinya secara berdepan kecuali hanya mengetahui perihal beliau berdasarkan nas-nas daripada hadis-hadis sabdaan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab dia tak jelas sebab dia tak nampak maka perbicaraan tentang beliau diperkatakan hampir di setiap tempat hampir di setiap masa bahkan makhluk dan watak inilah yang disebutkan di dalam hadis yang sentiasa diperingatkan oleh para-para rasul yang terdahulu kepada kaum dan bani masing-masing akan bahayanya akan fitnah daripada dajjal termasuk fitnah batang tubuh ataupun personaliti dajjal itu sendiri kalau dia dah kita kenali kalau dia dah di depan mata tak menjadi persoalan dan masalah bagi kita mungkin saya boleh menghubungi beliau dan membawa beliau terus ke hadapan dalam bentuk forum saya sanggup jadi moderator untuk temu ramah dajal kita tak akan mencukupi 2 hingga 3 jam malah 10 jam pun kita sanggup sebab dia sendiri yang bercerita pasal diri dia dia sendiri yang bersembang tentang fitnah-fitnah yang bakal dikeluarkan olehnya. Tetapi sekarang dia berada di luar dimensi manusia biasa yang kita tidak mengetahui hal keadaan yang sebenar kecuali dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Bilakah sampainya waktu takdir dan masa yang ditetapkan oleh beliau? untuk keluar menularkan dan menebarkan fitnah-fitnahnya di akhir zaman. Persoalan yang paling pokok bila kita membicarakan tentang soal dajjal, kita harus mengembalikan fokus kita, minda kita, penempuan kita, analisis kita kepada apa yang disebut sebagai awal zaman. Iaitu bila mana hari ini kita berpegang dengan wahyu yang paling kukuh Wahyu yang paling utuh Yang pernah dikurniakan dan dianugerahkan oleh Allah Melalui wasilah dan perantaraan malaikat Jibril alaihi salam Kepada junjungan Nabi yang terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam Iaitu Al-Quran di dalam Al-Quran basic dia, teras dia ada tiga Persoalan yang berkaitan dengan Tauhid Yang kita namakan sebagai Aqidah Persoalan yang berkaitan dengan Syariat Yang kita namakan sebagai Fiqih Dan yang ketiga persoalan berkaitan dengan Ihsan Yang kita namakan sebagai Adab Etika ataupun Tasawuf tetapi ketiga-tiga elemen yang paling asas dan paling penting ini Allah sentiasa rakamkan dalam bentuk penceritaan dalam bentuk sejarah sejarah siapa sejarah para utusan-utusan Allah yang hampir sebahagian besar peratusan besar yang melakari landscape ayat-ayat Al-Quran surah-surah dan juzuk-juzuknya kita akan dapati kisah bermula daripada Nabi Adam sampailah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping nama-nama individu tertentu yang dirakamkan secara jelas oleh Allah ada yang kita temui seperti Khidir ada yang kita temui seperti Luqmanul Hakim ada yang kita temui seperti Zulqarnain ada yang kita temui seperti Toba, ada yang kita temui seperti Nabi Uzair dan sebagainya. Kadang-kadang dia datang dalam bentuk personal. Tetapi datang dalam bentuk jemaah, dalam dalam bentuk berkumpulan. Kadang-kadang disebut Ashabul Fil, kadang-kadang disebut Ashabul Kahfi, kadang-kadang disebut Ashabul Aikah kadang-kadang disebut, disebut ashabul ras kadang-kadang disebut ashabul ukhdud dan ashab-ashab yang lain ini adalah lakaran-lakaran dalam landscape penceritaan dan sejarah dalam Al-Quran bila kita melihat kejadian-kejadian yang dirakamkan oleh Allah yang mana secara jelas dan pasti kalau Allah tak merakamkan kisah-kisah ini kepada umat manusia terutamanya di akhir zaman bukanlah suatu perkara yang mudah senang dan easy untuk kita mengkaji semula sejarah ketamadunan permulaan peradaban manusia dengan lebih awal bahkan kalau kita melihat di sana adanya tiga elemen penting ini dalam setiap penceritaan tidak pernah meninggalkan sudut akidah kadang-kadang diselitkan isu syariat, kadang-kadang dipersoalkan tentang adab, etika dan tasawuf. Suka saya sebutkan beberapa perkara. Bila kita memerhatikan secara jelas dan asas dalam kisah para nabi dan rasul berlakunya pro dan kontra. Pro yang dibawa melalui dakwah-dakwah dan seruan para nabi dan rasul Kebiasaan pendukung dan pengikut para nabi dan rasul jauh lebih sedikit. Jauh lebih sedikit bilangan dia daripada pendukung-pendukung kesesatan. Jauh lebih sedikit daripada pendukung-pendukung yang menentang para nabi dan rasul Allah. Ini diakui dalam setiap penceritaan di dalam Al-Quran. Penyokong-penyokong kebenaran, penyokong-penyokong kebaikan, penyokong-penyokong kesolehan ini jauh lebih sedikit berkurang berbanding dengan penyokong kesesatan, penyokong kebatilan dan penyokong penyelewengan. Dan ini kita harus memahami dari awal sejarah Al-Quran moga-moga kita tidak terlibat dalam konteks kontra terhadap perkara-perkara kebenaran, terhadap perkara-perkara yang sahih terhadap perkara-perkara yang terbukti dan jelas benarnya. Baik. Apa yang ingin saya sebut ialah tentang watak. Dahulu di kampung-kampung pada era 60-an 70-an, orang-orang tua kita selalu sinonim dengan satu permainan yang disebut sebagai wayang kulit. Bila kita sebut wayang kulit, sememangnya wayang ini dimainkan oleh seorang pemain yang kita kenali sebagai Tok Dalang jadi watak apapun yang dimainkan kisah apapun yang diceritakan ada Tok Dalang dia watak-watak yang paling famous dan popular seperti Pak Dogol Tok Dalang Sa'id Tok Dalang Wa'iyah Tok Dalang Abang Tuk dalang Raja Sri Rama Tuk dalang Maharani dia Tuk dalang Andani Andano Tuk dalang Mak Rima Grogra Tergangga Tuk dalang Semua Tuk dalang Bahkan hanya perlu diubah-ubah Suara dia Bentuk permainan dia Intonasi dia Permainan dia Dan kita harus ingat Bila permainan ini selesai Tok Dalan akan menyimpan watak-watak tadi di dalam bekas yang terkunci untuk dimainkan semula sekiranya menerima mana-mana jemputan kiasan yang saya ingin bawa ialah watak-watak yang sama yang disebutkan di dalam Al-Quran sama ada watak-watak yang baik dan salih sudah lama terkubur dalam lakaran sejarah baik watak-watak para nabi dan rasul baik watak-watak yang menentang mereka tapi hari ini minta cuba halang diri kita daripada menjadi tok dalam sama ada kita nak buka kembali kotak-kotak ini dan menghidupkan watak-watak yang disebutkan di dalam al-Quran sebab Kebanyakan ulama-ulama berpesan watak-watak yang pernah ditonjolkan dari sudut kemaksiatan dan kebatilan dahulu akan dikumpulkan kembali, dihimpunkan kembali di akhir zaman. Kalau dahulu ada manusia yang menyembah berhala akan berlaku lagi di zaman ini. Manusia mula mensyirikkan Allah akan berlaku di zaman ini. Manusia mengamalkan homoseks, lesbian, gay dan sebagainya akan berlaku di zaman ini. Manusia yang suka berzina akan berlaku di zaman ini. Suka minum arak akan berlaku di zaman ini. Saling bunuh berbunuhan akan berlaku di zaman ini. Menipu dalam takaran dan timbangan akan berlaku di zaman ini. Bahkan segala dosa maksiat dan kebejatan umat-umat yang kontra terhadap seruan dan dakwah nabi-nabi dan rasul terdahulu Allah akan tunjukkan balik pada era akhir zaman ini. Sama ada kita mampu mendepani dan bersedia untuk melawan arus ini atau kita juga turut sama hanyut dalam permainan ini. Maksud yang saya nak bawa tadi jangan cuba hidupkan balik watak-watak wayang kulit yang bersifat kontra ini. Dulu dia dah terkubur, kalau hari ini dia hidup balik kita kena tanya siapa yang menghidupkan balik watak-watak kontra yang disebutkan tadi. Adakah di dalam bilangan-bilangan maksiat dan dosa-dosa yang menjadi laknat dan kemurkaan Allah itu list nama kita berada di sana? Dalam senarai peminum arak, mudah-mudahan na'udzubillah kita tersenarai. Mudah-mudahan dalam golongan ahli-ahli penzina, na'udzubillah jangan tersenarai. Dalam orang-orang yang mengkhianati amanah, na'udzubillah jangan tersenarai di dalam golongan-golongan yang melakukan kemaksiatan na'udzubillah, janganlah nama kita tersenarai walau satu bentuk dosa dan kemungkaran terhadap Allah kita minta Allah jauhkan kita daripada kemungkaran tetapi begitulah sifat kita sebagai manusia dalam keberadaan nas yang paling jelas wahyu yang paling sahih di samping sabdaan hadis-hadis Nabi Muhammad pasti ada di antara kita yang cuai pasti ada di antara kita yang terleka pasti ada di antara kita yang lalai sama seperti permainan bola sepak kalau dikirakan setiap pemain 22 orang yang beradu tenaga dan kekuatan beradu skill dan perancangan di atas padang semua memahami seluk beluk peraturan dan undang-undang permainan bola sepak di atas padang siap dengan seorang pengawasan referee pengadil siap dengan empat orang pengawasan yang duk jaga tepi padang linesman juga diperkenalkan ditata tertibkan dengan kad kuning dan kad merah tetapi bila anda beraksi di atas padang tak mustahil anda juga pasti akan melakukan kesilapan pasti juga anda akan diangkat kad merah kalau tersilap terlampau jauh mengasari pemain lain dalam keadaan anda memahami mengasari orang lain itu salah mungkin anda dilayangkan kad kuning dalam anda mengetahui bahawa anda melakukan kesilapan Begitulah perumpamaan yang paling mudah dalam kita memahami undang-undang dan peraturan Mesti ada yang melakukan kesilapan Mesti ada yang melakukan kesalahan Tetapi kesalahan di atas padang Masih lagi dapat diselamatkan selepas kita keluar daripada padang Sorry bro Aku tercantah betihang tadi boleh duduk mengopi sekali, minum teh sekali, tak ada masalah. Tapi bila kita tersilap melakukan kesilapan di atas dunia ini dan kita dihadapkan di hadapan Allah di mahkamah masyar kelak, kita tak mampu lagi untuk mengulangi. Kesilapan-kesilapan tak berguna lagi untuk menyesali setiap perbuatan kita. Jadi masa-masa kesuntukan yang ada ini, Benar-benarlah kita mempelajari dan memahami apakah itu yang disebut sebagai dajjal dan fitnah fitnahnya. Tanpa saya menafikan sebagaimana yang saya sebut di hadapan tadi, saya bukanlah orang yang terbaik dan paling berilmu berkenaan dengan dajjal untuk saya berada di hadapan ini. Sekadar secara basic dan asas yang pertama saya nak sebut berkenaan dengan dajal dan fitnahnya. Kena ingat dua benda ni adalah dua perkara yang berbeza. Dajal satu hal, fitnah dia satu hal. Maksudnya dajal dalam konteks yang lain, fitnah dajal konteks yang lain. Yang sekarang ni betul-betul personaliti, figure dan watak dajal tak keluar lagi. Yang tu pun akan jadi fitnah besar. Yang sekarang ni yang kita duk hadap, yang kita duk lawan, yang kita duk perhati, yang kita duk kekang adalah fitnah-fitnah dia dulu. Fitnah-fitnah dia mari dulu. Jadi nak menghadapi dajal dan fitnah ini, dapat saya simpulkan golongan-golongan manusia ini, ini adalah analisis melalui persahabatan kita berkawan dengan orang lain temu bual dengan orang lain berbicara dengan orang lain mengutip dan mengambil pengalaman daripada orang lain dan mungkin analisis ini dari sudut pembahagian dia tak sama antara saya dengan orang lain ini dari sudut pengamatan dan kacamata saya akan terbahagi kepada empat kumpulan yang pertama ialah manusia-manusia yang langsung tidak mempercayai akan kewujudan dan kehadiran dajjal di akhir zaman dia orang islam dia sama seperti kita tapi bab dajjal dia tak boleh percaya bab dajjal dia tak boleh terima dari sudut tauhid dia boleh terima dari sudut fiqah dia boleh terima dari sudut adab dan etika dia boleh terima dari sudut sebahagian peristiwa akhir zaman yang lain dia boleh terima bak ramai orang minum arak dia boleh terima ramai orang berzina dia boleh terima ramai orang buat jahat dia boleh terima ramai anak derhaka kat ibu bapa dia boleh terima tapi dia cuma tak boleh menerima tentang dajjal Seolah-olah dajjal ni satu benda yang baru Yang diada-adakan The new creed in our religion Satu benda baru yang direka cipta Yang dibubuh, yang digarap semula Dimasukkan sebagai salah satu tanda akhir zaman Why dia menolak? Kenapa kita perlu mengangkat tema dajjal Yang tidak jelas terbukti Kesahihan keberadaan dan kemunculan dia kalaulah benda tu tak boleh kita bercakap benda tak boleh kita berbicara sementara kita nak menunggu kemunculan dan kedatangan dia dianggap benda tu tak ada benda tu tak wujud samalah macam hari kiamat Allah juga membicara tentang hari kiamat, sabdaan hadis nabi berbicara pasal hari kiamat. Adakah kerana hari kiamat tu tak tahu dan tak tentu bila akan terjadinya, kita nak menganggap ini satu ilusi dalam agama, satu benda baru yang digarap dalam agama, satu benda baru yang diadakan dalam agama. Sebab ini jelas disebutkan ada hadis-hadis yang bertahap sahih lagi mutawatir tentang keberadaan dan kewujudan dajjal. Seolah-olah mereka menganggap bahawa isu dajjal ini adalah untuk menakut-nakutkan manusia, menyebabkan manusia menjadi pesimis, menyebabkan manusia tidak aktif kerana bimbang dan takutkan tentang fitnah-fitnah seolah-olah sampai tahap pesimis tak berani nak keluar rumah sikit-sikit dajjal pi ikut kanan dajjal pi ikut kiri dajjal tak berhenti dajjal nak menakut-nakutkan masyarakat awam dengan dajjal secara jujur dan ikhlas saya sebut sejak dahulu sampailah saya berada di pentas ini hari ini kita tidak pernah satu niat pun untuk menakutkan manusia lain dengan dajjal bukan soal dajjal itu yang perlu kita takutkan tetapi yang kita perlu ambil perhatian dan keberhatian serta kewaspadaan terhadap pesanan-pesanan saranan-saranan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri Bahkan secara pemaknaan yang disebutkan oleh baginda di dalam hadis muslim Tiadalah perkara yang lebih besar sejak penciptaan Nabi Allah Adam sampai hari kiamat Kecuali persoalan dan perkara yang berkaitan tentang dajjal Sejak penciptaan Nabi Allah Adam sampai hari kiamat Tidak ada perkara dan persoalan yang lebih besar Iaitu perkaitan dengan dajjal dalam Bukhari diperingatkan supaya kita sentiasa berwaspada dan berhati-hati sekiranya dajal muncul di zaman kita. Dan tidak ada seorang nabi dan rasul pun yang tidak memperingatkan kaum masing-masing tentang bahayanya dajal dan fitnah-fitnah dia. Dan hari ini aku akan memberitahukan kepada kamu semua tentang suatu perkara yang tidak pernah disebut oleh nabi-nabi dan rasul terdahulu berkenaan dengan dajjal yaitu dajjal itu buta sebelah matanya dan tuhan kamu tidaklah buta sebelah matanya ini antara hadis-hadis keberhatian dan kewaspadaan Rasulullah terhadap kita umat akhir zaman supaya berhati-hati dan sentiasa mengawasi persoalan-persoalan yang berkaitan dengan dajjal bukan untuk kita takuti dia tetapi kita bimbang sebelum dia yang sebenar keluar pun kita dah tewas dengan fitnah sebelum dia keluar lagi kita dah hanyut dengan fitnah-fitnah yang ada sebelum dia keluar lagi kita dah lebih jauh menjilat muntah-muntah fahaman-fahaman yang dia tebarkan sebelum dia keluar lagi Mungkin hari ini kita berani menyebut dah ramai yang terjilat muntah-muntah virus-virus dan izm-izm yang dikeluarkan melalui fitnah-fitnah dia sebelum dia sendiri mengeluarkan dirinya dalam bentuk personal yang sebenar. Jadi jauhilah golongan yang pertama yang tidak mengakui kewujudan kemunculan dajal di akhir zaman. Golongan yang kedua yang mempercayai dajal akan keluar dalam bentuk personaliti sebagai orang macam kita salah seorang anak bani Adam cuma dia diberi kelebihan kurniaan oleh Allah antaranya berumur panjang diberi keluar biasaan yang tidak ada pada manusia-manusia biasa yang lain diberi keistimewaan-keistimewaan yang lain antara yang disebutkan dia mampu menurunkan hujan antara lain disebutkan mampu menghidupkan mereka yang sudah mati ataupun meninggal dunia antara lain disebutkan dia mampu untuk menumbuhkan tanaman-tanaman di bumi yang kering kontang dan gersang dia mampu untuk melakukan keajaiban-keajaiban yang lain seperti menyembuhkan penyakit-penyakit tertentu dan sebagainya. Ini kelebihan-kelebihan yang Allah kurniakan pada dajjal. Dan mereka menganggap sebelum kehadiran dajjal yang sebenar jangan kita bicarakan tentang fitnah-fitnah dia. Tak ada kaitan pun dengan dajjal. Ustaz jangan sekali-sekali fitnah dajjal sebelum dajjal keluar kita pula jadi fitnah dajjal maksudnya faham dia nak suruh percaya macam ni sebelum dajjal yang betul tu keluar maksudnya hadut tengah kita lalu sebelum dajjal keluar ni tak ada kena mengena pun dengan dajjal hai kita sendiri tu izm tu hak manusia buat hak keburukan ni pun manusia buat hak kejahatan tu manusia buat jadi jangan kita fitnah dajal buat tu, dajal buat ni, dajal buat tu ni sebelum dia betul-betul keluar baru kita bicara pasal dia kalau lagu tu kalau Allah bagi pendek umur tak semua sebelum dajal keluar Allah takdir kita meninggal tak ada. sebelum dajal keluar Allah takdir kita dah mati tak nak tengok tak ada masalah cuma perbetulkan balik saja Sebelum Dajjal keluar memang akan ada fitnah-fitnah dia dalam bentuk gerakan-gerakan Dalam bentuk simbol-simbol Dalam bentuk perlambangan-perlambangan Dalam bentuk fahaman-fahaman Yang ni mereka nak anggap bukan fitnah Dajjal tapi daripada kita Hak fitnah Dajjal nanti Dajjal keluar betul-betul Dan dia juga menganggap bahawa Bila disebutkan di dalam hadis ciri-ciri dan sifat-sifat Dajjal Antara lima yang paling famous. Dajjal ni bertubuh gemuk. Dajjal ni pendek. Dajjal ni berambut kerinting. Dajjal ni rosak atau sebahagian hadis sebut buta sebelah matanya. Dan yang paling terkenal di antara dua kening dajjal ni ada tulisan kaf kafir. Bila kita bacakan tanda-tanda dan ciri ni dia senyum. Why dia senyum? Yang ustaz baca ciri-ciri dan sifat dajjal, tak ada satu benda pun yang boleh menakutkan kita pada dia. Dajjal seorang yang gemuk. Saya kurus kalau lari pun laju saya pada dajjal. Oh dia bayangkan dari sudut watak personaliti dia dajjal ni digambarkan gemuk dia kurus seolah-olah dia lebih bagus daripada dajjal okey kalau dia nak berfahaman demikian dajjal ni gemuk pendek pula tu saya tinggi pada dajjal maksudnya dia anggap dia lebih punya kelebihan daripada dajjal dari sudut tinggi rendah tadi rambut kerinting saya rambut lurus rebonding siap lagi Dajjal rambut kerinting. Kalaulah kelebihan antara kita dengan Dajjal diukur pada rambut, tak jadi masalah pun. Benda tu tak menakutkan pun. Lepas tu rosak sebelah matanya. Saya elok dua-dua ustaz. Dia rosak sebelah mata, buta sebelah mata saya okey. Spectacle pun tak pakai. Spek mata pun tak pakai. Elok saja. Maksudnya lebih saya daripada Dajjal. Dan yang terakhir ada kafir. Saya tengok ni tanda solat dua-dua. Tak <laughs> Nak cakapnya beriman yang lebihnya dia daripada dajjal. Tu cuma ciri-ciri dan sifat. Allah bagi tahu melalui lisan Nabi Muhammad. Tu ciri-ciri dan sifat bukan lagi fitnah dia untuk kita kenal. Tapi belum tentu lagi kita semua boleh kenai walaupun dah dihidangkan dengan ciri-ciri dan sifat nak cari payah. Sebab apa? Gemuk. Ramai orang gemuk. Hak mana gemuk salah satu ni kita kena asing. Belah ni gemuk, belah ni kurus. Salah satu sifat dajjal dah ada. <laughs> Lepas tu nak asing pula gemuk tinggi dengan kurus. Hak mana gemuk, hak tinggi-tinggi tu duduk belah ni balik. Hak kurus saja duduk belah ni. Lepas tu geng rambut kerinting pula. Cek pula seorang-seorang. Kebetulan adalah hak mata rosak dua tiga orang mungkin. Bukan nak menghina. Tapi hak nak cari kapir atas dayi tu payahlah kan. Adakah kita nak cari macam tu? No. Sebab tu lah. Allah bagi. Kita clue yang cukup penting. Berkenaan dengan surah Al-Kahf. Al-Kahfi ada pemaknaan yang cukup besar kenapa kita perlu sentiasa membaca sepuluh yang terawal dan sepuluh yang terakhir daripada surah Al-Kahfi jangan baca hak depan dengan belakang bacalah setiap hari Jumaat satu surah tapi pengamalan dan zikir yang berterusan terhadap sepuluh yang pertama, sepuluh yang akhir sebab apa? sebab ayat-ayat Al-Quran ini ada ruh Ayat-ayat Al-Quran ini ada nur Ayat-ayat Al-Quran ini ada cahaya Bukan nak mengatakan kahfi lebih hebat berbanding dengan ayat lain Bahkan keseluruh ayat Al-Quran itu adalah wahyu Mereka ada cahaya dan nur yang tersendiri Yang Allah beri Bila kita baca cahaya ini menyerap Cahaya ini masuk ke dalam hati-hati kita Kolbu-kolbu kita bila benda tu dah terang, bila benda tu dah nyala, bila benda tu dah bercahaya, senang untuk kita detect, untuk kita kenal pasti setiap kebenaran dan kebatilan. Walaupun bukan itu sahaja teras, asas dan basic dia. Tapi yang paling awal supaya di sini sentiasa ada lighting. Ada cahaya dia. Sebab kita selalu memperbandingkan dari sudut dualism Lawan kepada cerah, lawan kepada cahaya ialah ge? gelap. Cahaya adalah entiti tetapi gelap bukan entiti. Gelap bukan satu entiti. Gelap tak ada daya, gelap tak ada kekuatan. Sebab itu kegelapan tidak akan pernah sama sekali akan memenangi ke atas cahaya. Kegelapan tidak akan pernah menang ke atas cahaya. Dia bukan ada daya, dia bukan ada kekuatan, dia bukan entiti. Tetapi entiti yang sebenar adalah nur. Entiti yang sebenar adalah cahaya. Entiti yang sebenar adalah roh kebenaran tadi. Bila roh ini masuk, dia akan jadi cerah terus. Sama seperti anda duduk dalam bilik. Gelap. Bila anda tak pasang suih, tekan suih, buka lampu, habis. Ke rumah anda setai lampu, sekerak cerah, sekerak gelap. Ustaz pasal apa? Lampu rumah saya dia separuh je cerah. Lepas tu belah ni gelap. Padahal lampu duduk tengah-tengah. Ada tak lagu tu? Tak ada. Entiti cahaya akan serang terus. Kegelapan akan serna. Mudah-mudahan begitulah hati-hati anda bila memutala'ah dan membaca surah Al-Kahfi. Kita perlu ada bimbingan guru-guru. Lebih-lebih lagi guru-guru yang bertakwa, guru-guru yang mursyid untuk membimbing kita memahami setiap baik-baik pentafsiran isi kandungan memahami dan merasai setiap ayat-ayat yang dirakamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran bahkan lebih jauh grup yang kedua dan kelompok yang kedua ini mengatakan apa lagi ciri-ciri dan sifat dajjal Ustaz ciri-ciri dan sifat dajjal yang lain ialah bila dia keluar nanti, dalam bentuk yang sebenar, dia akan mendakwa dan klaim dia adalah seorang na, Nabi. Dan lebih jauh, dia akan klaim diri dia adalah tu, Tuhan. Bila benar-benar dia berada di hadapan anda, bila dia mendakwa dan klaim dia Nabi, sama ada anda nak menyokong atau menentang dia. Satu lagi yang paling besar dia bila mengaku dia sebagai Tuhan bagi kita semua kita nak melawan, menentang ataupun menerima dakwaan dan klaim beliau tadi kalau lagu tu ustaz kita serahkanlah benda ni pada mufti, kadi dan pejabat-pejabat agama suruh tangkap dajjal itu ustaz oh kerja tangkap dajjal ni bukan semudah di bawah bidang wilayah mufti kerja tangkap dajjal ni bukan nak cari macam tokoh-tokoh pengamal ajaran-ajaran ganjil dan pengamal-pengamal ajaran sesat bukan polis-polis boleh pergi tangkap dajjal bab-bab Nabi palsu ni banyak dah sebelum ni ustaz ramai dah orang mengaku dah ramai tertangkap ramai dipenjarakan pasal apa tak boleh buat lagu tu kat dajjal orang nak membuat ajaran sesat pasal apa tak boleh buat lagu tu kat dajjal no tak ada siapa mampu kecuali seorang insan istimewa yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang berjawatan nabi dan rah. rasul menjurus kepada Nabi Allah iinshallah. Ini ada hikmah dan pemaknaan yang cukup menarik bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah mengangkat Nabi Allah Isa alaihi salam buat beberapa waktu sementara sampai takdir dan ketentuan atas dirinya untuk diturunkan kembali oleh Allah menjalankan misi yang terakhir iaitu membunuh Dajjal dan dalam hadis disebutkan Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa di Babul Lut di pintu Lut di Palestin. Okey. Yang ketiga, yang ketiga ialah kumpulan-kumpulan yang menganggap dajal ni bukan manusia macam kita. Hak pertama yang kedua tadi dajal ni orang macam kita. Ni dia tak percaya. Dajal ni bukan orang ustaz. Dajal ni bukan manusia. Dajal ni bukan anak-anak Adam tapi dajal hanya simbol perlambangan. Dajal hanya adalah fahaman-fahaman. Dajal adalah gerakan-gerakan yang tengah merintasi kans west dunia sekarang sama ada dari sudut alam gelapnya, wishnya black magicnya, black mysticnya dan macam-macam yang ada keterkaitan dengan kesalahan dan penyimpangan yang keluar daripada nilai-nilai dan norma-norma biasa agama itulah dajjal dan apa saja hari ini ustaz yang menyelisihi kebenaran boleh juga dikatakan sebagai dajjal jadi kamu tak percaya dajjal itu orang? Tak. Kamu tak percaya dajjal itu manusia macam kita? Tak. Kamu tak percaya dia juga anak keturunan Nabi Adam yang diberi keistimewaan ditangguhkan umur oleh Allah? Tak. Dajjal itu perlambangan. Dajjal itu sistem, dajjal itu gerakan, dajjal itu fahaman. Ada juga di kalangan kita yang mempercayai dan meyakini demikian yang sebenarnya yang dari sudut pemahaman kita inilah fitnah-fitnah paling awal tetapi kita nak kita termasuk di dalam golongan yang terakhir golongan yang keempat yang menyatukan keduanya nombor dua dan tiga tadi kita percaya dajjal itu makhluk Allah sama seperti kita yang tak keluar lagi dan satu lagi fitnah dia yang paling awal dalam bentuk yang difahami oleh golongan yang ketiga tadi sekarang ni hadok mai fahaman-fahaman dia. Hadok mai gerakan-gerakan dia. Hadok mai sistem-sistem dia. Hadok mai simbol-simbol dia. Hadok mai perlambangan-perlambangan dia. Sebelum dia yang sebenar itu keluar. Boleh faham setakat ni? Baru nak pukul 10 kan? Lambat lagi. Okey. Sekarang kita pergi kepada step Yang kedua. Bila kita nak masuk step yang kedua Saya nak terus Truly kepada basic-basic dan asas Fitnah-fitnah dajjal Banyak ulama-ulama yang menyenaraikan Fitnah-fitnah dajjal sama ada dalam bentuk yang umum Ada juga yang menyenaraikan dengan lebih khusus dan sebagainya Tapi kita nak ambil yang utama Yang jelas bagi kita ada tiga yang pertama ialah fitnah etisma. Yang kedua ialah fitnah materialisma. Dan yang ketiga ialah fitnah zionisma. Etis, material dan zionis. Baik. Bila kita berbicara tentang etis, etis ni dengan mudah menganggap Tuhan itu nihil Ada yang menganggap Tuhan ada tetapi tidak berkuasa sebagaimana yang kita sangka Tidak sehebat yang kita sangka bahkan lebih jauh yang menolak penciptaan yang menolak keberadaan yang menolak kewujudan Tuhan Pencipta yang sebenar tidak ada Tuhan tidak ada. Allah pun tidak wujud. Ini adalah antara fahaman-fahaman yang paling besar sedang menyerang kita sekarang. Dan inilah fahaman yang paling utama yang berbentuk menolak nilai-nilai dan terma-terma dalam semua agama untuk menjurus pergi kepada apa yang disebut kesyirikan secara global Bila berbicara tentang etis lawan bagi etis ialah teism buang a kat depan teisma teisma ialah kumpulan-kumpulan yang meyakini mempercayai akan adanya pencipta dan tuhan bubuh a kat depan etisma dia jadi berlawan terus kumpulan-kumpulan golongan-golongan dan aliran yang tidak mempercayai wujud dan keberadaan pencipta seolah-olah mereka nak pergi kepada apa yang disebut kesyirikan secara global dan nak menolak nilai-nilai dan terma dalam agama sebab tu hari-hari mereka akan serang agama mereka akan serang agama dari sudut akidah mereka akan serang agama, mempertikaikan dari sudut hukum hakam. Mereka akan mempertikaikan dari sudut pensyariatan dalam agama. Mereka akan mempertikaikan tentang persoalan undang-undang dalam agama. Mereka akan mempertikaikan tentang perkara-perkara yang lain. Tetapi yang menjadi masalahnya, yang paling mereka berminat ialah agama mana? yang paling mereka berminat untuk mereka kecam paling berminat untuk mereka tohmah paling berminat untuk mereka caci ialah agama Islam why? kita selalu mengangkat slogan dan tema Islam adalah agama damai Islam adalah agama kesatuan Islam adalah agama harmoni Islam adalah agama persaudaraan. Tetapi mengapa di luar sana ada yang tak senang duduk dengan Islam, ada yang dengki dan apa ni amarah dengan Islam, ada yang panah punggung bila berbicara tentang Islam. Sedangkan dalam ruang lingkup kita bicarakan tentang hal-hal yang berkaitan dengan sisi nilai agama dalam Malaysia Adakah satu agama Islam saja yang wujud dalam negara kita? Selain daripada Islam, saya minta sebutkan agama lain? Krist, Tian, ada. Hindu, ada. Buddha, ada. Sikh, ada. Confucius ada. Laozi ada. Banyak agama-agama lain juga turut naik bercambah dan seiring dengan agama Islam. Kita tidak ada pernah persetua, perseteruan, tidak pernah ada perseteruan dan permusuhan dengan agama lain. Mengingatkan tentang apa kamu agama kamu, kami agama kami. Walaupun itu perbezaan dia yang nampak jelas dan ketara, tetapi hakikatnya kenapa lebih berminat untuk ditohmah, dicaci, dikecam, diserang hari-hari adalah Islam sempurna sangatkah agama lain di mata mereka sehingga paling kurang paling minima untuk dilakukan perkara yang sama tiada kesalahan ke dalam agama Kristian tiada kesalahan ke dalam agama Yahudi tiada kesalahan ke dalam agama-agama lain seperti Hindu dan Buddha sehingga mereka selamat untuk dikecam dan ditohmah selain daripada agama kita Hakikatnya apa yang berlaku sekarang, sama ada penyelewengan penyelewengan, secara umum dan secara khusus, sama ada melibatkan perkara besar dan perkara kecil, sama ada amfida syariah dan adat, soal besi, tak akan pernah sama sekali merubah dengan tindakan yang dibawa oleh pelaku pelaku dan penganut agama masing-masing. Hari ini Islam tidak akan pernah terkutuk dan tercemar hanya kerana kelakuan-kelakuan biadab daripada kita. Adakah kerana kita hari ini melakukan satu perbuatan yang biadab dan tidak bersopan, dia akan menisbahkan agama yang kita anut itu juga tidak beradab dan tidak bersopan itu adalah kesilapan. Ini adalah isu peribadi, masalah peribadi yang tidak ada sangkut paut dengan keagamaan. Kalau nak cari demikian tidak ada agama yang pernah terselamat kalau ada penisbahan dan keterkaitan dengan penganut. Cuba kita ambil sebagai salah satu contoh kita diberi peluang merayap dan merayau-rayau di mana-mana lorong di kota-kota besar. Bila kita pergi ke satu lorong kita akan bertemu dengan satu kumpulan yang tengah minum ataupun togo arak. Bila pi tanya, "Kamu agama apa ni?" Hindu. Kamu Kristian. Kamu ni, kamu ni. Orang Islam tak minum ke? Alhamdulillah lah, tak ada orang Islam minum arak kan? Ke ada? Ada ke tak ada jujur? Ada. Adakah bila kita mengetahui dan memang terbukti jelas di hadapan mata kita saudara ni agama apa? Agama Islam. Adakah dengan perbuatan dia kita bersetuju bahawa agama ini membenarkan peminuman arak? No. Dengan hanya perbuatan dia bukanlah datang daripada penggalakan dan saranan agama kita untuk minum arak. Ini perbuatan kesilapan peribadi dia. Dia melanggar batasan aturan dan perintah larangan dalam agama. Dia tidak akan pernah mengotorkan kesucian agama. Dia dah melakukan satu benda di luar konteks perintah dan larangan. Pergi ke tempat di situ, ada orang duk tengah merompak. Gang satu rompakkan, Cina ada, India ada, Melayu ada. Keterlibatan agama tadi. Kau orang Melayu tak pernah merompak dalam sejarah. Ustaz jangan bohong. Tak ada satu berita pun orang Melayu pernah merompak dalam sejarah. Maksudnya semua bangsa terlibat, mencuri semua bangsa terlibat, berzina semua bangsa terlibat, agama terlibat. Adakah kerana keterlibatan semua bangsa dan agama Tak ada satu agama pun yang cantik Tak ada satu agama pun yang betul Tak ada satu agama pun yang bersopan Kalau nak nisbah atas kelakuan penganut Fail Tapi itu bukan aturan dia Agama tetap suci Tanpa ada keterkaitan dengan penisbahan pelaku penganut-penganut agama tadi Masalahnya mereka telah mengeluarkan diri mereka daripada Kelompok perintah dan larangan dia tidak akan pernah mengotari kesucian agama kita. Jadi hari ini bila orang nak serang dia tak tengok yang base, dia tengok pada penganut dan pelaku. Sebab tu Rasulullah sarankan supaya kita menjaga adab. Sentiasa menunjukkan akhlak yang baik, akhlak yang karimah, akhlak yang mulia. Bahkan perlu diperakui dalam sejarah sejak zaman Rasul, zaman sahabat, zaman tabi'in dan zaman besar. Ramai daripada mualaf ataupun non muslim sebelum ini lebih mudah tertarik dan terpikat bukan kerana teks tetapi kerana akhlak bukan kerana teks tetapi kerana adab bukan kerana teks tetapi kerana etika yang ditunjukkan oleh ulama-ulama yang ditunjukkan oleh orang-orang Islam sendiri kita tak nafi ada yang berjaya masuk Islam kerana membaca Al-Quran tapi jumlah dia lebih kurang daripada jumlah yang masuk Islam kerana kerana adab yang ditunjukkan kerana akhlak yang ditunjukkan tadi baik faham ini sekarang kita nak tengok pasal apa mereka nak sangat mengajak kita semua kalau boleh secara keseluruhan meninggalkan agama tak perlu ada agama-agama baik kita tak percaya, payah percaya kepada Tuhan tak payah percaya kepada pencipta sebab memang paling asas, paling basic nak membuktikan kewujudan dan keberadaan Tuhan tu sukar secara rasional lah, secara saintifik lah ok, kalau mereka tanya, kalau betul-betul Allah Tuhan kamu tu ada bagaimana rupa dia? Di mana dia berada sekarang? Kamu pernah tengok ke dia? Allah, nak jawab lagu mana agak-agak? Nak jawab lagu mana? Di mana dia sekarang? Wallahu alam. Bagaimana rupa dia? Wallahu alam. Kamu pernah tengok ke? Langsung tak pernah. Tetapi adakah yang kita tak nampak yang kita tak boleh lihat dengan mata kasar juga membuktikan bahawa dia tak wujud tidak secara ilmu akal banyak perkara-perkara yang hari ni mata kasar kita tak nampak tetapi kewujudan dia boleh dirasai dan terbukti contoh ah ha? angin boleh rasa tak tuan-tuan angin tapi pernah nampak tak angin kita tak pernah nampak angin Aircon Aircon hak ibu dia tu nampak lah Aircon hak keluar tu Udara yang keluar tu Kita tak pernah nampak tapi kita boleh rasa Hak tu hak best nyaman hmm, Sedapnya Ada juga angin hak tak best Hak campur tempoyak petai kebetulan Aha. Mari juga Yang kita duk merepek duk menyumpah tu sebab apa? Sebab hak tak nampak tu lah Ke siapa pernah nampak gentut? Tak ada siapa pun pernah nampak gentut Tapi sebab apa? pembuktian dia tu wujud bau tu masuk dalam hidung tak pernah ada orang tengok tu baru start keluar dah kot punggung dia tu aku nampak dah tu nak sampai dah nak sampai dah tak pernah ada orang nampak tapi kita mengakui aliran elektrik ha, tak percaya pergi sentuh lah nak tegak rambut berdiri nak karen itu ilmu dari sudut akal tetapi dia nak sebab dia boleh rasa juga benda tadi alas, setakat elektrik, aku tahulah benda tu walaupun tak nampak, sebab aku boleh rasa juga aku kena pun, renjatan, aku kena pun terkejut bak angin, kalau mari pun aku rasa seronok, aku rasa sedap, kentuk pun aku rasa busuk, aku rasa menyampah tapi, hak bak Tuhan ni kurang-kurang ada satulah pembuktian kita cakap, kitalah ni, manusia Allah yang buat dia tak mau percaya. Kalau tak mau percaya, siapa yang buat kita? Di mana sumber wujud asal permulaan kita? Takkan kebetulan mari-mari king tu bit. Kalau benda boleh jadi lagu tu, dia boleh berulang. Pasal apa kejadian kita tak berulang? Ke keluar kot tanah kot mana? Kalau hang berani, hang buat hang seorang lagi. Agak-agak dia mampu nak buat dia seorang lagi. Dia pun tak mampu nak buat dia seorang lagi. Dan lebih jauh kita kata mari aku kerak leher hang sekerat lepas hang mati hang periduk balik diri hang. Boleh ke tak? Dia pun tak mau. Dia pun tak mau nak tunjuk kehebatan dia menolak pencipta. Tapi hakikatnya yang selalu didoktrinkan pada kita ialah berkenaan dengan teori Big Big Bang. Jangan silap faham, jangan silap sangka saya sebut awal-awal Saya boleh menerima teori Big Bang bila kita baca ayat-ayat Quran sejalan selari tentang letupan awal, letupan asal alam semesta ni yang disebut sebagai teori Big Bang. Yang kita tolak teori Big Bang ialah yang tidak ada mekanisme terkaitan. Pemicu dia ialah Allah hak tu kita tolak. Yang kita tolak ialah teori Big Bang yang berasas dan berdasarkan kebetulan semata-mata meletup sendiri, meletup sendiri. Tak ada keterkaitan dengan pencipta Tuhan dan Allah, itu kita tolak. Sebab kita meyakini letusan tadi, kalaupun benar adanya adalah ada mekanisme penisbahan terhadap pencipta kita, pemicu kepada letupan tadi adalah pencipta kita Allah sebab benda nak jadi kebetulan ni dia boleh berulang masalahnya teori Big Bang selepas yang pertama dulu bila kali kedua dia berulang dulu sekali dah agak-agak bila dia nak berlaku kali kedua kiamat nak dekat dah ni akan berlaku tak Big Bang kedua pada ilmu akal tuan-tuan sekarang rasional dan saintifik akan berlaku tak Big Bang kali kedua akan berlaku atau tidak Oi, beranikan diri sikit. Ai, kan, kan salah pula ai malu 2500 dok tengok kat aku salah jawapan dia. Kalau kebetulan dia boleh berulang lagi. Masalahnya itulah kita sebab kita sebut kalau dia kebetulan dia tu adalah benda yang besar siap dengan ramuan, siap dengan pengendalian suap dengan ruang lingkup persekitaran yang sesuai dan diletuskan oleh pencipta kita Allah kalau kita nak kata benda tu kebetulan kita kena teorikan dia dalam bentuk yang lebih kecil bawa masuk dalam makmal bawa masuk dalam lab buat lebih kurang sama biar terjadi juga teori kebetulan sebab tu saya selalu sarankan dengan membawa contoh dan dalil kita letak dalam makmal satu bekas mercun kan satu bekas mercun bunga api ke hak besar tu kita letak jauh sikit daripada bunga api tu lighter contoh lighter jadi kita duduk situ perhati agak-agak bila lighter tu nak bergerak menyala sendiri picucuh apa dipanggil sumbu tu agak-agak bila nak tunggu jadi kebetulan lighter tu nak bergerak sendiri peratusan besar berapa kosong seolah-olah atas dasar akal atas dasar adat atas dasar kebiasaan sampai bila pun lighter tu tak akan menyala sendiri tak akan bergerak pi pada sumbu menyalakan dia tapi kalau jadi juga rasa pelik ke eh saya tak sentuh pun memang dia menyala sendiri tek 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 bergerak cucuk cis cis tak mustahil untuk Allah buat demikian tak mustahil tapi kalau polis mari ambil report sebab benda ni meletup, kita cerita macam ni, agak-agak dia teragak-agak -agak nak tulis report. Macam mana cerita ni ustaz? Saya duduk saja, orang suruh duduk saja tengok saja. Tiba-tiba mancis ni bergerak. Eh, hey, saya ni betul ke tak ni? Bergerak sendiri, nyala sendiri, cucu sendiri. Eh. Hey. Ustaz sila ikut saya lah. Saya rasa bukan balai polis lah tempat ustaz ni. <laughs> tapi tempat lainlah hak lebih selesa dan lebih sesuai dengan ustaz ni ikut macam keterangan ni memang tempat itulah yang patut tak ada orang nak percaya kita itu adalah kebetulan sebab teori satu-satu benda ni mekanisma nak meletup dia perlu ada tiga sekurang-kurangnya ramuan yang tepat pengendalian yang betul persekitaran yang sesuai tu untuk benda untuk alat tapi mekanisme perlu ada Dah lengkap Mercun tadi Kalau tak ada orang pergi cucuh Dia menyala tak? Walaupun benda tu ada Ramuan dalam tu tepat Pengendalian yang betul Persekitaran yang sesuai Dia tak akan menyala Kalau tak ada orang pergi cucuh Sumbu dia Kalau lah ada orang pergi cucuh sekalipun Ikut tiga elemen tadi Satu fail tak jadi Persekitaran yang sesuai Oh, buat start tak nyala. Persekitaran hang macam mana? Hang cucuh kat mana? Atas darat ke dalam ayak? Saya cucuh dalam ayak, ustaz. Hang pegang mercun tu dalam ayak, cucuh lighter pun dalam ayak, memang tak menyala sampai bila-bila. Persekitaran tak sesuai. Oh, lagu tu ke? Ha, lagu tu lah. Atas darat? Atas darat. Angin laju? Tak ada angin. Baru lighter nyala. Okey. Minggu depan kita buat dia pun buatlah tempat yang tak ada angin, lighter penuh bateri, cucuh. Sumbu menyala, tak meletup. Pasal apa ni? Tak meletup. Ustaz kata, oh betul dah, kitaran yang sesuai. Tapi pengendalian yang betul. Cuba cek. Cek, cek, cek. Sumbu tak bersambung dengan kabat kat dalam. Contoh, sumbu tu terputus tak sambung dengan kabat. Memanglah tak nyala, tak meletup. Oh lagu tu ke? Kena sambung? Kena sambung bagi rapat, bagi rapat minggu depan kita buat lagi cucuh nyala Sss. tak meletup juga ramuan yang tepat fail, betul tak bersambung? betul dalam ada apa? inti karipap orang tu hubuh kabat baru meletup, hampu inti karipap ramuan tak tepat Memanglah tak meletup Oh lagu tu Bila cukup tadi Kabat waya bersambung Apa dia tu Dia punya Tu bersambung Cucuh nyala InsyaAllah lah meletup Tapi kebetulan Boleh berlaku Time mana Time kemampatan dan kepanasan yang melampau Mungkin Dia duduk dalam satu tempat satu uh, kalau orang Kelantan dia cakap tempat yang berkuat panas sangat dia mampat benda tu pam dia boleh meletup satu tapi hak tu sekali sekala boleh lah. Sekali sekala boleh. Mungkin boleh berlaku kemampatan dan kepanasan yang melampau dalam satu-satu tempat atau suhu. Hak tu kita tak nafi. Baik. Inilah benda dia. Tapi setakat ni apa saja kita nak suruh buat secara kebetulan dia tak akan terjadi secara kebetulan. Sama seperti ni, stand ni. Tapi saya ingat istilah yang sebenar tak betul kita sebut stand ni. Cuba buka kamus. Saya pun lupa ada istilah. Salah kita sebut stand. Ini bukan stand nama dia. Stand tu ada hak lagi kecil. Betulkan ke salah saya, tolong betulkanlah. Tapi saya rasa ni bukan stand. Hak satu lagi stand. Okey. Kalau kita tengok stand ni, <coughs> orang buat ke kebetulan jadi ni? Siapa-siapa pun tak akan cakap kebetulan kan? Memang orang buat. Ada orang tebang pokok ada orang gaji pokok, ada orang kapak pokok, ada orang takik pokok, ada orang racik pokok, ada orang bentukkan bulat, ada orang bentukkan empat segi, ada orang bentukkan kecil, ada orang bentukkan besar. Ada orang paku, ada orang skru, ada orang mozek, ada orang tampai, ada orang tempek, macam-macam. Baru jadi lagu ni. Kebetulan Ustaz, MGI ni tak pernah ada stand pun sebelum ni. Ustaz mari hari ni baru ada. Ustaz mari hari ni baru ada ni Kebetulan duduk mai mana? Belakang pokok Belakang ni ada pokok besar Ustaz Kebetulan semalam Lepas isyak bunyi Eee hmm. Bunyi apa? Censor Ustaz Censor sendiri tak ada orang hmm. Dia tebang sendiri pokok tu Ustaz Dia belah-belahkan Mari paku tah dari mana Mari penukuh pun gerak sendiri semua-semua Tiba-tiba pagi esok siap dah tepi peredu pokok, tepi, tepi pangkai pokok tu siap dah lagu ni ustaz nasib baik ustaz hari ni orang yang pertama dapat gunakan stand kebetulan ni anda boleh percaya tak? untuk mempercayai secara rasional dan saintifik, no tak boleh percaya, tapi benda ni tak mustahil dengan kuasa Allah tapi untuk rasional dan saintifik tak akan jadilah lagu ni ni apa-apa sekalipun mesti ada mekanisme manusia yang memicu dan menggerakkan setiap benda-benda itu tak payah nak kata kebetulan lah, kejadian kita bukan kebetulan dan dulu ada satu tak tahulah betul ke tak tapi ditulis dalam artikel, ditulis dalam akhbar apa dia tu? Tuhan terhasil daripada getah getaran nak bergetak macam mana baru nak terhasil adakah nak cucuk dengan waya elektrik hak voltan seribu baru terhasil mungkin juga atau tak bagi hak seribu tu nampak sungguh kan? Ha? bila kita bercanyakan sesetengah dia kata maksud dia Tuhan ni dia akan jadi ada bila kita percaya bila kita yakin, bila kita beriman dan dia akan jadi sebaliknya jadi tak ada kalau kita tak percaya tak beriman, tak yakin, contoh yang dia tu nak jadi ada sebab kita duduk pegang, Tuhan ada Tuhan wujud, aku percaya Tuhan aku yakin Tuhan, aku membenarkan Tuhan dia jadi ada lah dalam minda kita tapi kalau kita buat sebaliknya mana ada Tuhan tak ada pun Tuhan, tak logik Tuhan ada, Tuhan tak wujud ha, dia jadi tak ada, Faham ke tak tu? Dia jadi ada tu sebab kita duk tanam, duk percaya, duk yakin kat dia. Kalau kita buat sebaliknya, dia tak ada, dia tu, dia tu, tipu saja ni, dia jadi tak ada. Kita nak buat lagu tu pun Tuhan tetap ada, Tuhan tetap wujud. Cuma tunggu masa. Nantilah sampai satu masa, kamu sendiri akan jelas kebenaran bahawa Tuhan ataupun Allah itu benar-benar wujud akan keberadaan dia. Why sangat nak suruh orang tolak agama? Sebab bagi mereka agama ni lah punca kekangan-kekangan. Keinginan-keinginan dan hawa nafsu manusia. Hak semua kita nak buat ni dalam agama larang. Hak kita nak berpesta, kita nak enjoy, kita nak seronok. Agama lah hak sekat. Agama lah hak kekang. Agama lah hak alang. Hak ni yang kita tak mau agama ni. Kita nak berpesta, kita nak kelabin, kita nak seronok-seronok, kita nak joget-joget, kita nak danduk-danduk. Apa kata agama, apa kata syariat, haram, tidak diperbolehkan. Tak bolehlah lagu ni, kita nak enjoy juga sekali-sekala. Kita nak minum-minum, takkanlah air kopi hari-hari. Takkanlah teh hari-hari, takkanlah Coca-Cola nak try jugalah beer ke nak try jugalah wine ke nak try jugalah toddy ke nak try jugalah champagne ke minuman je pun kalau tak mabuk kan jadi lagu mana kalau tak mabuk lagi bagus kalau mabuk tu yang tak bagus faham ke tak dia bukan masalah isu mabuk ke tak mabuk sikit ke banyak isu dia dia adalah larangan ada makna, ada hikmah lah tu Allah larang bukan nak tunggu mabuk baru dia jadi haram kalau nak tunggu mabuk bukan kata minum arak saja mabuk macam-macam orang mabuk tak? mabuk cinta lah ke mana? Yang haram ni, ha, mabuk juga ni mabuk cinta lah kalau nak kira mabuk, mabuk kapal oh saya kena haram masyik lah sebab tak boleh naik kapal terbang oh pecah rahsia ni naik kapal terbang bagi saya ni cukup kan sebab tu saya tak pergi jauh <laughs> atas darat aja semua saya tak boleh naik kapal terbang bukan tak boleh naik, boleh naik tapi jenis dalaman saya ni organ dalaman saya ni tak boleh terima ekon yang terlampau besar dari ekon biasa ha, kalau ekon tu berkuasa tinggi memang out lah muntah tak berhenti, itulah kelemahan saya baik ni sahabat-sahabat Mesir tahulah. Sebab tu dia tak dia tak jemput awal-awal Singapura ke, Sabah Sarawak ke dia tahu dah. Kita tak boleh naik kereta terbang Tapi kalau nak pergi Sabah Sarawak 5 hari 5 malam atas kereta, okey. <tuh> <tuh> Jadi kena darat jugaklah. Sebab tu saya nak balik dulu, saya nak balik dulu tahun 2004, hak last sekali nak balik Malaysia dah ni. Sudahlah aku nak buat macam mana, kau terbang 8 jam ni tak ada wakah-wakah tepi jalan RNR nak berhenti tak kalau muntah muntahlah straight kita pun buat soalan bodoh dekat doktor tu kalau ada kereta api doktor sebulan pun saya sanggup naik kereta api balik Malaysia kalau kereta api dari Mesir ke Malaysia sebulan saya sanggup naik kereta api lagi biarlah orang lain sampai 8 jam pun janji kita puas hati ok oh, ni tanya belakang ni Ustaz Ahmad Dasuki Kenal Ustaz Ahmad Dasuki? Oh, mungkin ramai orang tak tahu hubungan saya dengan dia. Kami bukan adik-beradik. Kami bukan saudara sepupu sepapat. Tapi kebetulan Ustaz Ahmad Dasuki ni satu tahun kami pi sama-sama 1995 ke Mesir. Flight yang sama. Tahun yang sama. Kuliah yang sama kawasan tempat tinggal yang sama rumah sewa yang sama bilik yang sama katil yang sama ha, jangan anggap lain bila saya sebut katil yang sama kebetulan bilik kami tu katil tu besar jadi katil sama jugalah memang saya kenal lama dah Ustaz Ahmad dah suki kami akrab ha, cuma lama tak jumpa dengan dia lah dia ada sini saya duduk pulau pinang tu jelah. Cuma nak habaknya, itulah kami. Satu rumah, satu bilik, satu katil. Ha, walaupun mungkin penampilan berbezalah. Ha, mungkin saya lebih poyo dari dia. <laughs> okay. Baik. <coughs> Kembali. Bila kita tengok benda-benda tadi, itulah kekangan kan? Nak buat apapun agama yang halang. Hari ini mereka nak jadi freedom. Free man and free girl nak jadi manusia-manusia daripada kalangan lelaki dan wanita yang bebas yang merdeka tidak dipengaruhi oleh mana-mana arahan atau suruhan tidak dipengaruhi oleh mana-mana larangan dan kekangan seolah-olah orang tak suruh pun ikut kita nak buat apa seolah-olah orang larang apa pun kita tak akan ada kekangan dan pelepasan Hidup kita bebas, hidup kita enjoy. Inilah masa untuk kita buat sesuatu sebelum kita mati. Jadi bila etisma ini dipasang dengan kejap, memang kita akan menolak agama dan menolak sistem ketuhanan yang kita panggil tauhid ataupun akidah. Bila benda ni dah berakar umbi, seterusnya dia akan beralih secara basic kepada materialism. Materialism ini ialah kepercayaan dan fahaman apa yang kita nampak itu benar-benar wujud dan ada. Jenis tak tahu. Gambi atau artis. Okey. Okey, ada sedikit pemberitahuan. Kereta berplate number N C W. 454 jenama antara Camry or Altis. Altis tak dapat dipastikan Camry or Altis NCW 454 cermin tingkap terbuka dan alam berbunyi ha, minta perhatian kepada pemilik kenderaan tersebut NCW 454 color bang? putih, color putih. Ha, kalau ada tuan punya ha, ambil tindakan dengan segera baik terima kasih ok kembali bila sebut keadaan tadi materialisme ni kita percaya kepada apa yang disebut sebagai material ustaz botol ni ada ke tak ada adalah benda wujud depan mata boleh dikenal pasti dengan lima panca indera kita boleh tengok boleh hidu, boleh minum, boleh sentuh, boleh raba boleh timbang dan sebagainya meja ni ustaz, meja ni ada wujud depan kita mikrofon ada material dia akan menolak penisbahan kepada teras rukun iman kita percaya kepada Allah tak nampak raib percaya kepada malaikat tak nampak raib percaya kepada hari kiamat tak nampak, tak berlaku lagi raib Percaya kepada qadak dan qadar Tak nampak ra'id Percaya kepada Nabi Tak nampak ra'id Tak nampak dan ra'id penisbahan atas kita Bukan yang hidup sezaman dengan Nabi dan Rasul tersebut Kitab tak nampak raib penisbahan dia atas waktu turunnya kitab pada Nabi Musa atas nama Taurat pada Nabi Isa atas nama Injil pada Nabi Daud atas nama Zabur pada Nabi Muhammad atas nama Quran kita tidak hidup sezaman sewaktu proses penurunan ayat-ayat dan wahyu tadi semuanya raib kita terima yang sudah sedia ada dan lengkap untuk menerima dan beriman kepada hal-hal keraiban tersebut. Ini teras sebab iman tidak akan sempurna tanpa mempercayai hal-hal gaib tadi tapi bila dimasukkan unsur-unsur dan basic materialisme kita hanya akan mempercayai, membenarkan dan meyakini yang bersifat jelas dan ada pada lima panca indera kita Allah tak nampak, tak wujud malaikat tak nampak, tak wujud hari kiamat belum tentu ada hanya diceritakan oleh Nabi kamu, oleh Tuhan kamu, oleh ulama kamu, tapi belum terbukti tak nampak. Mereka meyakini bahawa dunia ini akan kekal sehingga berbilion-bilion tahun lagi tak akan berlaku konsep kiamat. Okey, tunggulah berbilion lagi atau mungkin akan dihancurkan, dimusnahkan oleh Allah. Kodok dan kodar mana ada semua dah ditentukan untuk kita. Kalau lagu tu tak payah berusaha lah. Tunggu saja takdir yang kita terima. Kalau baik, baiklah dia. Kalau tak baik, tak baiklah dia. Tak perlu pi sekolah. Kalau takdir pandai, tak pi sekolah pun pandai. Kalau takdir bodoh, pi universiti pun bodoh sampai ke tua. Berjaya atau tidak berjaya, tak payah pi peniaga, tak apa. Kalau Allah kata untung, hari ini dapat 500. Kalau Allah kata rugi, pi lah meniaga 24 jam pun tak dapat. Itukah persepsi kita tentang qada dan qadar. Sebab kita ada ikhtiar. Kita ada choice. Choice inilah yang menentukan pilihan yang kita nak buat. Sebab tu zaman Namrus dulu dia ada satu ilmu yang saya sebutkan sebagai ilmu palmistry. Palmistry ini ilmu yang berkaitan dengan astrologi dan astronomi, yang berkaitan dengan zodiak bintang-bintang. Benda ni paling awal dikreate dan direka pada zaman Namrus Nabi Allah Ibrahim lagi. Seolah-olah pada awalnya mereka mempercayai pencipta yang mana pencipta ini berada di luar lingkungan kita. Berada jauh daripada planet bumi kita, Tuhan dengan unsur dia, Tuhan dengan kejadian dia, Tuhan dengan kerja dia. Kita ini dibiarkan terasing dan berjauhan untuk menguruskan nasib dan takdir masing-masing. Jadi sebab Tuhan tidak uh, memantau kita, Tuhan tidak memperhatikan kita, Tuhan tidak menghiraukan kita, kita wujudkan ilmu ni. Jadi ilmu inilah yang akan menentukan nasib dan rasi masing-masing. Jadi buat orang yang lahir bintang ni kalau meniaga rugi keuntung. Orang yang buat ni hari ni jadi ni, orang buat ni ni. Biar kita sendiri yang menentukan nasib kita tidak ada sama sekali campur tangan dengan Tuhan pencipta kita dia banyak kerja lain lagi nak buat jangan ganggu kerja dia memang banyak seolah-olah tu gambaran tapi hari ini pun kadang-kadang dululah kita tak dulu akhbar utusan kan ingat tak tahun 80-an dulu akhbar utusan antara benda yang berminat untuk kita belik oh sagi taurus kalau buat lagu ni jadi lagu ni capricorn buat lagu ni jadi lagu ni kalau berniaga pasal malam ni tak untung kita pun tak pergi sungguh tak kerana baca rasi bintang kita padahal kawan-kawan berniaga hang berapa? 500 hang berapa? 700 hang berapa? 1000 rugi aku tak pi. sebab apa? duk baca ilmu rasi Capricorn Sagittarius baca saja tak ada masalah jangan percaya pada dia bukan itu penentu kepada nasib dan takdir kita Bukan itu Kalau itu senang je Beli buku Hak versi 20 tahun terus tak Boleh cek hari-hari 15 hari bulan Januari Apa nak jadi Kalau betul-betul dia jadi Masalah dia tak jadi Sebab apa? Sebab selalu tikam nombor pun tak kena Tak? Kita akan tikam nombor Ikut jadual tu 15 hari bulan 2 Kalau tikam mesti kena Hari tu je kita pergi 17 bulan 3 tak kena 17 bulan 4 tak kena kita nak pi ke tak? kalau itulah levelan untuk kita tak kena, kita tak pi. dan memang kita tak boleh tahu pun baik, tak payah terikat dengan benda-benda macam ni nak membicarakan, nak memperihalkan atas nama ilmu dan analisis mata-mata tak jadi masalah tapi hukum mempercayai dia karut dan khurafat Allah dah apa ni dah sesuaikan mengikut keperluan kita apa yang terbaik datang hanya dari pencipta kita kita ikut flow dia kita ikut law dia saja okey sambung materialisme ni satu benda paling teras dia akan terganggu iaitu bila kita ni tak percaya pada Allah tak percaya pada nabi dan rasul otomatik kita juga tidak mempercayai hari kia, kiamat sebelum hari kiamat bila meninggal kita juga akan menolak azab dan nikmat kubur kalau mati buat dosa pun tak jadi apa, buat baik pun tak jadi apa. Tak ada nikmat kubur, tak ada azab kubur. Tak ada pernah pun seorang ustaz hak mati sama ada paling terdekat atau dah lama pernah bangun keluar kubur masing-masing bagi tahu dia menerima nikmat dan azab. Cuba cerita siapa bangun. Oh hang nak tunggu lagu tu payahlah. Tak ada akan siapa pernah bangun kecuali dibangkitkan oleh Allah buat kali kedua walaupun ada kes-kes tertentu itu pun masih dalam riwayat-riwayat yang ghorib seperti Nabi Isa membangkitkan anak Nabi Nuh ada dalam tafsir tafsir Ibnu Qasir dan tafsir-tafsir yang lain riwayat ghorib, riwayat aneh membangkitkan dalam keadaan menggerunkan wajah yang berubah jadi tua, rambut semua berubang kerana takutkan hari kiamat seolah-olah mereka bangun tu ingat waktu yang sebenar Allah dah bangkitkan buat, hari, buat kali yang kedua di Mahsyar tapi belum kita tak akan pernah dibangkitkan buat kali yang kedua dan ini juga satu peringatan bila terikat dengan fitnah dajah di akhir zaman kemampuan dia menghidupkan balik mungkin dia akan menghidupkan ibu dan bapa kita untuk mengklaim dan mendakwa dia adalah Tuhan kalau aku hidupkan kembali bapa atau mak kamu kalau aku hidupkan kembali datuk dan nenek kamu kamu nak percaya dah aku Tuhan Ingat satu benda, kebangkitan kali kedua tidak akan berlaku kecuali di mahsyar. Sehebat mana pun ilmu dia, sehebat mana pun teknologi dia, kebangkitan kedua hanya akan berlaku di mahsyar kelak. Ingat itu. Tengok, bila kita menolak azab kubur, otomatik kita menolak adanya buku amalan masing-masing. Otomatik kita menolak adanya Timbangan otomatik kita menolak adanya titian sirat otomatik kita juga menolak akan keberadaan syurga dan nerak. neraka lah tak ada syurga, tak ada neraka habis kalau mati macam mana ustaz? kalau mati tak jadi apa-apa semua mati jadi tanah semua mati jadi tanah jadi tulang sesenang itu hidup tak ada masalah kalau semua orang atas dunia ni tak ada azab kubur tak ada buku amalan, tak ada perhitungan, tak ada sirat, tak ada timbangan, tak ada syurga neraka. persoalan secara jujur, baik jadi baik ke baik jadi jahat? Baik jadi jahatlah. Kalau setakat semua mati, tanam jadi tanah, jadi tulang baik jadi jahat. Jadi jahat pun lagu tu, jadi baik pun lagu tu. Kafir pun lagu tu, beriman pun lagu tu. Putih pun lagu tu, hitam pun lagu tu. Gemuk pun lagu tu, kuruh pun lagu tu. Tinggi pun lagu tu, rendah pun lagu tu. Rambut pun lagu tu, botak tengah pun lagu tu. Tak ada penilaian. Baik saya jadi jahat. Rogol orang, rompak orang, buat dosa sini, buat maksiat sini, mati, tanam, tulang tanah hak baik semayang tasbih subhanallah subhanallah mati tulang tanah tak ada beza jadi apa penilaian kita manusia kalau hanya berakhir demikian jadi orang tak akan pernah terfikir untuk buat benda baik membebankan dan menyusahkan diri dia perlu lagi tak saya mendatangi masjid lima waktu semata-mata nak jadi tanah dan tulang di alam kubur Perlu tak? Tuan-tuan perlu? Pagi-pagi syok tidur Bangun pi ber, apa ni berwuduk pi mandi pi duk belakang tu imam setiap, setiap hari untuk apa untuk jadi tanah dan tulang setuju anda tak akan buat benda tu kalau sekadar nak jadi tanah dan tulang ada yang lebih besar yang anda yakin dan fahami lebih daripada tu anda duk bagi duit orang, derma sana, sedekah sini, infak situ semata-mata nak jadi tulang dan tanah, perlu tak bagi? baik aku simpan, simpan pun tulang dan tanah, bagi kat orang pun tulang dan tanah kita tak akan pernah nak buat kebaikan, tak akan pernah nak fikirkan pasal orang lain pun, baik selfish di samping selfie juga. <laughs> Ya betul kan? Selfie pun tulang tanah, tak selfie pun tulang tanah. Baik selfie. Anda fikir kehidupan kita hanya berakhir demikian dengan menolak azab kubur sampai ke perhitungan syurga dan neraka? No. Sebenarnya kalau perhatikan orang yang beragama dengan tak ada agama, sebenarnya kesesatan, kejahatan, keburukan, siapa yang tampan, siapa yang kekang? kita hari ini berjuta-juta umat Islam tak berani nak buat dosa, tak berani nak buat salah, tak berani nak melakukan kesilapan dan kesalahan kerana tampanan percaya pada hari akhirat ni lah. Kita hari ini tak berani minum arak sebab takut azab Allah dalam kubur, azab Allah di mahsyar. Terhalang, tercegah. Kita hari ini tak mau berzina sebab takut azab kubur dan takut azab di mahsyar. Kita hari ini tak syirik, tak tukar agama sebab takut azab dalam kubur, takut di mahsyar, takut Allah laknat. Jadi hari ini berjuta-juta orang Islam tertampan dengan akidah dan kepercayaan ini tak buat benda-benda karut, tak buat benda-benda salah, tak buat benda-benda yang membebankan orang lain. Tetapi yang membuat karut-marut, membebankan orang lain, ialah orang yang menolak nilai-nilai dogma-dogma dan terma agama ni yang memisahkan diri dia daripada sebarang peraturan peraturan ni siapa letak sekarang ni kalau kita nak letak Allah di tepi, nabi di tepi, kitab di tepi, neraca apa kita nak nilai benda tu baik atau buruk. Secara jujur, Quran tak mau pakai, ya? saya letak tepi, kitab apa pun agama kita letak tepi. Nabi letak tepi, hadis letak tepi, Allah Tuhan letak tepi. Hari ni kita buat satu benda, nak neracakan dan nak nilaikan benda tu baik atau buruk atas timbangan apa? Atas timbangan apa? Kalau semua benda tu tolak tepi. Tiba-tiba kita nak kata, eh jangan buat tu, benda tu tak baik. Atas timbangan apa kita nak kata benda tu tak baik? Oh bagus buat benda tu. Alright. Okey, kita nak kata alright okey atas timbangan apa? Agak-agak nak timbang atas apa tuan-tuan? Semua benda tolak tepi. Ni, nak semua pakai ni. Bukan kopiah dalam tu. Otak. Adakah otak manusia mampu untuk menimbang dan meneracakan sesuatu benda tu baik atau salah? Sorry. Benda sekecil ni Mungkin kalau saya angkat botol ini secara mudah, sebelah lelaki akan menganggap botol dan air ini bagus, berfaedah dan bermanfaat. Mungkin bila saya tonjolkan, tunjukkan dan tampilkan sebelah perempuan dan wanita, mereka katakan, amat buruk botol ini Ustaz. Langsung tidak berfaedah botol ini Ustaz. Benda ni amat membingungkan Ustaz. Baru bak botol dah ada dua guru. Baru bak botol dah ada dua pandangan. Baru bak botol dah ada pertelingkahan, khilaf dan perselisihan. Hak geng ni pun tak ada neraca, tak ada panduan. Eh, mengikut pandangan kami. Botol ini te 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 -te. Mengikut ani, botol ini bagus sebab apa? Bangun pula ni. Eh, sorry belah lelaki. Mengikut kami belah perempuan. Botol ini mudarat besar. Botol ini ha oh. macam-macam. Sebab ikut pandangan masa dia tak akan sama. Hatta apa pun kalau kita nilai atas otak Dia tak akan ada persamaan Pasti pro dan kontra terus berlaku Apatah lagi kita nak menetijahkan benda yang lebih besar Dari sudut peraturan dan undang-undang Sebab tu Allah dah tetapkan apa yang terbaik Dan keperluan bagi manusia Dalam Al-Quran, dalam hadis, ni dia Tapi kalau kita sendiri Mandai-mandai Ha ni buat macam ni peraturan dia, ha ni kena terima macam ni undang-undang dia, ha ni kita kena gazet macam ni ya, peraturan dia, ha ni kita kena terima macam ni, kita kena rangkan undang-undang macam ni, kita kena luluskan macam ni, kita kena terima macam ni, kita kena setuju macam ni. Apa yang kita rang undang-undang kat tu belum tentu lagi semua masyarakat, semua rakyat terima. Tetapi hanya kerana pemilihan majoriti mungkin dalam dewan, dalam parlimen, benda tu diangkat, benda tu digezek, benda tu dirang undang-undangkan. Tapi bila ditanya, belum tentu dipersetujui oleh semua. Dan sememangnya begitulah, untuk memuaskan hati semua memang tak dapat. Bukan kata undang-undang yang Allah dah tetapkan, bahkan jauh lebih undang-undang yang otak manusia kerit. Allah tetap ni yang Allah tahu dah memang ada kebaikan untuk kita tapi hak tulah setiap kali kita nak mencuba. Pasal apa tak boleh berzina ni rugi sedap berzina ni. Contoh. Pasal apa yang jadi tak boleh ni rugilah kan. Banyak kawasan ni rumah-rumah pelacuran aku pun rasa nak try juga. Hak tu cantik, hak ni montok, hak ni gebu, hak ni menggiurkan, hak ni meleleh hayat liu. Contoh pasal jadi tak boleh ni tu terancam kita pun rasa nak lawan kalau iman tak kuat kalau antibody tak kuat memang rebah tu baru kita seorang one way communication lepas tu dia duduk tanggung kita pun start meleleh tu dia pun main tak bang murah-murah je bang 30 mari pula two way communication duduk gosok-gosok duduk rayu-rayu habis kawan ni gedegang itulah disebut Jangan dekati terus. Jangan dekati terus wala zina. Takut dia mari dua apa ni, two way communication, dia mari dua hala tu kita tak kuat, tak mampu nak lawan. Sebab dia akan datang terus sikok lagi. Pak Cik Tan memang oh. Pak Cik Tan memang dia tak ada tu. Dia sentiasa buat apa ni, kita panggil kalau kerja ni. Terlebih masa OT dia sentiasa OT dia nak suruh orang buat dosa, orang buat maksiat ni dia tak pernah berhenti OT. 24 jam sebab dia bersumpah janji dia nak menyesatkan seluruh bani Adam untuk jadi teman di dalam neraka kelak. Dia juga sendiri tak mau bersorangan. Dia nak tarik inilah time dia, inilah masa dia. Baik. Yang terakhir ialah Zionis, fahamlah tu kan materialisme. Ke saya nak buat percontohan lain? Hak selalu saya buat contoh. Macam inilah Hani ni kalau selalu dengar ceramah saya memang selalu akan jumpa Tapi sebab mungkin ada yang tak pernah dengar baru first time Saya selalu buat perbandingan tentang buah apple Bayangkan hari ni dekat tangan tuan-tuan dan puan-puan saya sediakan sebiji apple Tuan-tuan duk pegang apple tu sekarang Okey. kita lah ni boleh berinteraksi dengan Apple tu sebab Allah kurniakan lima panca indera pada kita mata untuk melihat kemerahan apel mungkin kehijauan apel mungkin ada percampuran merah dan hijau mungkin melalui perantaraan mata dan kita boleh dengar bukan dengar kerana apel tu bersuara bila kita lambung jatuh atas tangan kita pap kita lambung pap kita boleh dengar jatuhnya apel atas tangan kita kita boleh hidu kita gigit sikit hidu ada masam Bukan masam dari sudut rasa, masam bau tu. Ada manis pada bau, hidu. Lepas tu pada gigit, kita boleh rasa masam, mungkin tawak, mungkin payau, mungkin tu, mungkin ni. Lepas tu dari sudut, kerah lembut. Kita genggam. Oh kerah lagi ni, hak baru petik ni. Kalau hak jenis dah gebu, dah hampir lebam tu, ni hak lama dah. Ringan, berat. Okey, kita boleh berinteraksi dengan Apple sebab lima panca indera ni. Tapi hakikatnya kalau Allah tarik sekaligus lima panca indera ni dalam keadaan anda masih diberi nafas dan nyawa oleh Allah secara jujur, apa hubungan anda dengan Apple sekarang? Allah bagi nyawa, Allah bagi nafas, hak tu tak hilang. Hak hilang lima panca indera tadi. Tak boleh melihat, tak boleh menghidu, tak boleh mendengar, tak boleh merasa, tak boleh meraba. Dalam keadaan hidup, apa hubungan anda dengan Apple sekarang? Apa hubungan anda dengan Apple sekarang? Apa hubungan anda dengan Apple sekarang? Hidup lagi ke ni? Hidup. Bernafas, bernafas. Tapi lima tu tak ada, 0. Bukan kata Apple kalau lima tu benar-benar terjadi nisbah atas diri saya ada lagi tak mikrofon dengan stand ni kalau Allah tarik lima tadi ada lagi tak tak ada apa pun berlanggak dua tiga kali sebab dia rasa Allah tarik dah berasa tak sakit berlanggak ni nak lebih jauh lebih sadis lebih menyedihkan baru balik pulau pinang nak peluk isteri Pak lima tu tak ada ada lagi tak bini depan saya bukan kata benda ni bini pun hilang eh baru ustaz tadi ada ustaz ni tak ada dah ni tak ada pergi mana bini kita eh bukan bini kita lah bini tuan-tuan pun <laughs> tak betul ni, kalau lima tu tarik memang tak ada nilai seolah-olah kita hidup dalam dunia kita sendiri aku ni hidup mana ni? kawan-kawan hilang, tak ada apa semua satu ni satu dewan ni hilang, kalau Allah tarik lima tu sebenarnya lima ni, hidup mana semua ni? kalau kira hakikat benda ni, eh hidup mana ni? kalau Allah bagi, jadi ada balik ni bila Allah tarik sesaat, hilang lepas tu, dua saat pula, Allah bagi, ada balik lepas tu benda ni sebenarnya, hidup mana? realiti ke hakikat? Ah sudahlah soalan ni payah ni. Realiti oh hakikat? Kenapa dalam Quran selalu disebut ad-dunya lahwun walai laibun? Sia-sia dan main-main. Tuhan yang buat dunia, Tuhan yang create dunia tapi Tuhan sendiri yang sebut dunia ni sia-sia dan main-main. Realiti ke fantasi? lagu siapa ni? Crossfire kan? betul? siapa peminat rock kat sini? reality dan fantasi album pertama Crossfire, Fata Morgana 1989, MSO production <tuh> kebetulan teringat baik bila kita tengok antara realiti dan fantasi, hak hakikat dan kebenaran sebenar hanya Allah yang mengetahui. Tapi Allah bagi kita sedikit ilmu untuk kita berfikir supaya kita sedar bahawa dunia ni bukan tujuan. Dunia ni bukan asal. Dunia ni bukan tempat terakhir kita. Tapi Allah mengarahkan melalui rukun Islam yang kelima, percaya kepada hari kiamat itu untuk memahami dengan jelas mengarahkan pemikiran kita mengarahkan akidah dan keimanan kita agar memahami dengan baik bahawa tempat terakhir dan kekal abadi adalah di akhirat sama ada syurga atau neraka dan dua-dua kekal ni tak ada pilihan anda duduk di syurga kekal kenikmatan tu selamanya dan anda duduk di neraka pun kekal azab dan seksaan tu selamanya anda pilihlah apa yang anda nak. Kalau pilih ustaz memang kita akan pangkah syurga. Pangkah kalau dari sudut pangkah semua nak pangkah syurga. Tapi dia pemilihan bukan pangkah macam pilihan raya. Kalau lagu tu senang, betul tak? Kalau siapa pangkah syurga dapat syurga, pangkah neraka dapat neraka. Sesenang tu pemilihan kita nak masuk syurga neraka tak apa. Tapi dia perlukan pembuktian melalui keimanan pengamalan anda ibadat-ibadat anda akidah-akidah dan kepercayaan anda oh ada soalan oh, terlebih masa dah ok boleh faham eh Zionis cari sendirilah Zionis semua orang faham lah. Eh? ke tak faham lagi Zionis Zionis ni senang macam ni lah apa yang kita tengok hari ni dalam bentuk fahaman-fahaman hak mudahnya ism-ism tahu ism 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 Selain daripada agama Ism ni berteraskan ideologi Berteraskan pemikiran Contoh kita kata Secularism Pragmatis Apa lagi? Liberal pluralisma, Nazisme Fasisme Macam-macam ism tu semua Kalau kita sebut ism Belakang setiap ism tu ada dua orang ke ada beribu Tuan-tuan Oh saya dah buat kajian Janganlah kita terpedaya dan tertipu. Sebenarnya penganut dan pengikut fahaman sekularisme cuma ada 3 orang je. Memang tak boleh ditipu. 3 orang saja penganut sekularisme. Betul ke 3 orang kak? 3 orang ke 3 juta? 3 orang ke 3 juta? Lebih dari 3 juta. Bukan 3 orang, bukan main-main. Di belakang pluralism saya buat kajian adalah seminggu 7 orang je. Betul ke? belakang pluralism tujuh orang di belakang liberalism, lagi sikit seorang je liberalism, kawan tu sekok je betul ke kawan tu sekok? no, beratus-ratus ribu belakang liberal beratus ribu belakang sekular beratus ribu bahkan berjuta belakang ism-ism yang lain kadang-kadang ada yang tolak agama berpegang pada ism tak terkecuali ada yang ada agama dia plus dengan ism ni Agama apa? Islam. Tapi plural, oh plural pun saya terima. Agama apa? Islam. Liberal, oh liberal pun saya okey. Agama apa? Islam. Sekular, sekular pun dapat membantu banyak menjayakan agenda-agenda agenda Islam. Agama apa? Islam. Yang ni Nazi. Oh, Nazi pun bagus. Hitler memang baguslah dari sudut kenazian dia. Saya boleh terima. Ada ke tak ada? Ada. Yang mencampur adukkan antara agama dan ism-ism tadi keberadaan ni kita perlu sebut mungkin bilangan dia tak serupa bilangan tak sama tapi ada orang yang beraliran berfikiran demikian dan banyak lagi kalau nak sebut tapi masalah sebab tulah nak kena dajai takkan 2 jam dah. nak kena dajai takkan 2 jam lebih-lebih lagi hak jenis tak kenal langsung ni maksud saya orang yang tak ada rupa ni atau perlukan perbincangan yang lebih besar Perlukan perbincangan yang lebih meluas Okey Soalan ni ada berapa ni? Oh banyaknya 21 soalan Masa 15 minit Seminit satu soalan tak lepas Saya pilih-pilih ya Antara lah kita sambil-sambil Benarkah Dajjal berasal dari kaum Nabi Lut? Dajjal berasal dari kaum Nabi Lut yang terselamat dari bala Allah Dan diselamatkan oleh malaikat ke satu pulau Jika tidak dari mana asalnya Dajjal dan dari zaman siapa? Okey Sebenarnya isu Dajjal daripada kaum Lut tu bukan Dia ada satulah Kisah bahawa tempat asal ada satu keterkaitan kisah tempat asal Dajjal tu bukan kata kaum Lut tapi perangai kaum dia tu macam kaum Lut maksudnya kaum di negeri dia tu duk mengamalkan benda-benda yang kaum Lut buat contohnya lelaki sama lelaki kita sebut sebagai gay kalau perempuan dengan perempuan lesbian kalau pondan dengan pondan <coughs> lelaki dengan lelaki gay perempuan dengan perempuan lesbian pondan dengan pondan gay juga kah? oh saya tak tahulah pondan dengan pondan ni tapi biasa pondan berminat tak dengan pondan? biasa pondan ni minat hak sasa-sasa tak? hak jenis taftah, taf, -taf sado-sado Oh, bahasa sado ni pun sedih juga kan. Betul ke sado ni istilah ni berasal dari Selangor? Saya tanya ni. Ada orang kata sado ni berasal daripada istilah orang negeri Selangor, betul ke? Orang Selangor memaknakan sado sebagai apa? Hak saya tahu besar dan bodoh kan. Sado ni besar dan bodoh. Tak tahulah pemaknaan orang Selangor sama juga ke ke dia dak nak anggap macam WWE punya orang je Okey. dan diselamatkan oleh malaikat ke satu pulau ha, tu ada cerita dia diselamatkan oleh malaikat ke satu pulau baik ada orang tanya juga datang dari mana Bani Jawi agak-agak datang dari mana saya pun tak tahu ada orang kata datang daripada isteri Nabi Ibrahim yang ketiga pernah dengar tak woi who is it kontu kontu woi macam tak pernah dengar ni pernah dengar perkataan keturah o kontura tak, tak pernah oh memang tak pernah yang belah ni ustaz baru sampai pernah dengar tak ustaz ha <laughs> oh, ustaz memanglah pernah dengar tapi who is it? Betul tak keberadaan dia tu sahih ataupun tidak? Tapi contoh ha? Kalau kita nak kaitkan dengan Nabi Allah Ibrahim AS Contoh kita ambil paksi Sebab apa Nabi Ibrahim digelar sebagai Abul Anbiya? Bapa kepada sekalian para Nabi Bukan merujuk kepada permulaan ni Kepada pemecahan Nasab dan salasilah antara Bani Israel dan Bani Isma, Bani Ismail yang kita tahu secara asas dan basic dengan isteri dia Sarah dapat Nabi Is Ishaq eh Sarah ni dengan Sarah dapat Ishaq dengan Hajar dapat Ismail okey kita tengok satu-satu kalau Ismail memang tak ada dah hak lain daripada Ismail panjang punya sampai kepada the last prophet junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau ambil belah Sarah dapat anak Ishak. Nabi Ibrahim tidak menyukai Nabi Ishak berkahwin dengan orang-orang Kanaan. Jadi dia suruh pembantu dia pi ambil tanah asal depa, Fadam Aram Ur Babylon. Rifqah binti Batuil bin Nahur. Tu isteri Nabi Allah Ishak. Jadi kahwin dengan Rifqah dapat dua orang. Dua orang ah, ha? anak kembar Aish. Abang Nabi Allah Ya'qub adik dalam keadaan Nabi Allah Ya'qub pegang betih abang dia dia keluar dua orang ni kembar Aish ialah Abu Rum gelaran dia ialah bapa kepada orang-orang Rum bila sebut Rum Rum ni ada Rum ada dua Rum Barat Rum Ti Rum Timur yang dimaksudkan Abu Rum ni Rum Barat ke Rum Timur Rum Barat nenek moyang mereka bangsa Etruskan daripada mana? daripada Mycenae dan Dorian ni zaman Greek kuno yang ni ialah Rum Timur Rum Timur kiblat dia Konstanti Nopal Rum Barat kiblat dia Watikan City Baik, bila sebut Rom Barat yang lahir daripada Salasilah dan Nasak Aish dua orang Nabi. Lebih masa ke? Oh, ha, sikit lagi, lima minit. Oh, lima minit dan lah perhabis ni. Oh. lah sudah. Aish tadi dua orang nabi lahir kok jalur dia iaitu Zulkifli dan bapa dia nabi Zulkifli itu anak bapa dia pun nabi siapa bapa nabi Zulkifli Zulkifli bin ah sudah ah ha? Allah bagi ujian penyakit-penyakit Ayub Ayyub tu bapa, Zulkifli tu anak. Hak jalur Aish, hak jadi Nabi dan Rasul, Zulkifli, Ayub. Tak ada orang lain dah. Hak jalur Ya'qub, 12 orang, Bani Isra, Il. Anak Nabi Ya'qub, dengan berapa orang isteri? Oh, empat tu. Siapa nak mencontohi Nabi Ya'qub, angkat tangan. Isteri pertama, Layyah Isteri kedua Rahil Isteri ketiga Zalfah Isteri keempat Balha Dengan layah enam orang anak Raubin, Syam'un, Lewi, Yahuza, Izakar, Zabulun Dengan Rahil dua Nabi Allah Yu Yusuf dan adik dia Bunya Bunyamin Dengan Zalfah Jad dan Ashir Dengan Balha Dan dan Naftali Enam, dua, dua, dua Dua, dua belas Bani Israel di dalam tu ada susur galur Nabi Allah Yusuf. Sebenarnya daripada 12 Bani Israel, empat tribe yang melahirkan para Nabi dan Rasul. Levi, Yahuza, Yusuf, Bunyamin. Daripada 12, ni lah tribe yang melahirkan Nabi dan Rasul. Contoh, Levi. Nabi Musa, Levi. Nabi Harun, Levi. Nabi Ilyas, Levi. Jadi Lewi ada tiga Harun, Musa, Ilyas Dari jalur Yahuza Lima Daud Yahuza Sulaiman Yahuza Zakaria Yahuza Yahya Yahuza Isa Yahuza Kok jalur Nabi Yusuf Siapa? Ilya Ilyasa Nabi Yusuf Kok jalur Bunyamin Satu-satunya Nabi Sebelum Nabi Zakaria Yang ditelan ikan Nabi Yunus jalur Bunyamin jadi habis dah lah bila habis ada tak tertinggal satu Nabi dikatakan bapak mertua Nabi Allah Musa who is it? Nabi Shu'id Nabi Shu'id bukan jalur ni bukan jalur Sarah bukan jalur Ismail tapi kalau kita perhati salah silah Nabi Allah Shu'id Shuaib bin Mikail, Mikail bin Yashjur, Yashjur bin Madian, Madian bin Ibrahim. Who is it? Who is Madian? Who is the father of Madian, Ibrahim? Nama kebetulan atau memang dia merujuk kepada Nabi Allah Ibrahim? Kalau kita buka Taurat, yang kita sebut Taurat 5, Taurat Musa, Pentateuch atau Pentatokh, nama yang sama. Dalam tu ada lima kan? The book of Genesis, the book of Exodus, the book of Number, the book of Lewi, the book of Deuteronomy. Dalam the book of Genesis ada cerita pasal kentura. Ada cerita pasal kentura dianggap sebagai concubine. Who is concubine? Gondik lah kita kata perempuan simpanan. Tapi enam orang anak. Zimran, Yokshan, Medan, Midian, Ishbak, Shu'a. Adakah Shua bin Mikail bin Yasjur Median Median ni Median bin Ibrahim? Adakah merujuk pada Nabi Ibrahim? Wallahu a'lam. Tu salah silah dia. Kalau betul maksudnya konturah benar terbukti keberadaan dia dengan anak dia enam orang: Zimran, Jokshan, Medan, Median, Isbak dan Shua. Ah. Tapi ada juga kita jumpa kitab tafsir yang mengatakan anak Nabi Allah Ibrahim tiga belas. Satu satu enam baru berapa? Sarah satu, hajar satu, konturan enam baru berapa? Lapan, nak cukup tiga belas perlukan berapa orang lagi? Lima lagi nak mari ke mana? Ada seorang lagi riwayat Hajun binti Amim. Hajun dapat lima orang. Ha. Hajun lagi tak pernah dengar tak? Betul ke ada ni Hajun ni? Betul tak wujud harta ni? Ada anak dia nama Amin. Ada anak dia nama Kisan. Ada nama dia nama Saurosh. Ada nama Luton. Ada nama Nafis. Kisan, Saurosh, Amin, Luton, Nafis. 8 jam 5 berapa? 13. Betul ke tak, tak riwayat ni? Hanya Allah yang maha mengetahui. Periwayatan ada, manuskrip ada. Kesahihan tu kita nak pembuktian dan fakta. Tapi apapun ambil yang jelas lah. Yang jelas apa? Sarah dan ha? Hajar. Kita nak sebut yang kita jumpa tak jadi masalah. Tapi anggaplah dia sebagai sebagai manuskrip, sebagai pernyataan. Dan kita tak boleh nak memperakui kebenaran dan kesahihan sebelum dia benar-benar terbukti. Nak sebut tak jadi masalah sebagaimana yang saya sebut sebagai pengetahuan am. Okey. Jadi dia tanya apa tadi? yang kita jadi nak sampai ni, keturunan Bani Jawi itulah jadi dikatakan, Konturah tu keturunan Bani Jawi, betul ke tak tahu dia nak mari ikut Jawi ni betul ke tak dia nak mari ikut Jawi, Wallahu'alam lah saya bagi nak dekat orang-orang hebat lagi lah sebab saya kurang betulnya pengkajian tentang Nusantara dan Bani Jawi ni saya kurang, saya lebih kepada uh, spesifik apa yang Allah cerita dalam quran saya suka kaji cerita pasal Nabi-Nabi dan Rasul Hak bangsa ni bukan tak kaji, kita kaji tapi kurang daripada apa yang Al-Quran cerita. Sebab saya lebih berminat kepada sejarah dan penceritaan Al-Quran berkaitan salah silah nasab dan cerita-cerita pasal Nabi dan Rasul. Ustaz pernah menyatakan bahawa Dajjal akan menjadi Raja Temple of Solomon tetapi muncul di Iran. Muncul di Iran ni bukan saya cerita. Hadis cerita di akhir zaman Dajjal akan muncul dari arah Isfahan kan Ustaz? Jadi Isfahan ni nak tetapkan dalam wilayah Iran ke sekarang Isfahan duduk dalam negara mana wallahu alam. Tapi ada satu daerah dalam Iran sekalian ialah Isfahan, antara tempat yang paling banyak dihuni oleh orang-orang Yahudi selain daripada orang Iran sendiri. Ada Isfahan, ada Tehran, ada Hamdan. Ni tiga daerah di Iran yang paling banyak dihuni dan diduduki oleh orang-orang Yahudi. Why mereka boleh hidup aman, mereka boleh hidup selesa dengan orang-orang Iran sebab sebenarnya bumi Iran adalah tanah suci kedua orang-orang Yahudi. Bumi Iran tanah suci kedua orang Yahudi why kerana banyak nabi-nabi kecil mereka makamnya kuburnya di sana. Nabi Yul di sana. Nabi Hajai di sana, Nabi Habakkuk di sana. Pernah dengar tak? Oi, Nabi apa ni ustaz? Dia ada Nabi besar, ada Nabi kecil kena belajar dalam Injil. Panjang cerita dia. Ni bila kita sebut Nabi Habakkuk, eh macam biskut je bunyi. Macam direka-reka dicerita kok mana. Tak ada siapa nak mereka cerita. Ya yes, sebenarnya yang jadi penolakan tu sebab kita tak ada benda tu. Kita timbang satu-satu benda dengan ilmu hak kita ada. Bila orang cerita, kita tak ada benda tu. Eh, mana ada benda ni? Sebab kita timbang neraca dengan hak kita ada. Jangan kita buat kesilapan seperti itu. Banyak kita hari ini, kita buat penolakan terhadap orang kerana timbang atas hak kita ada. Kalau nak timbang atas hak kita ada, banyak hak kita tak ada lah. Batu buat orang nak cakap cerita baru. Eh, setakat ni yang saya tahu tu memang tak ada ustaz mengarut ni. Padahal kita tak jumpa. Betul ke? Dia tak ada cuba buat kajian, cuba buat perincian, cuba buat analisis. Insya-Allah. Baik. Dia akan menjadi raja Temple of Solomon tetapi muncul di Iran. Iranlah. Kalau contoh kalau Isfahan betul-betul Iran, dia akan keluar daripada Iran. Di belakangnya 70,000 Yahudi yang memakai toya toya Lisa. Selendang Yahudi tu. Oi, ustaz ni nak marah kat saya dah ke? Boleh berhenti aku? Ya, Toya Lisah berakhir di sini. <laughs> sebab saya jaga masa sungguh ya. Kesian kat ustaz ni. Banyak lagi soalan ni. Insya-Allah macam ni lah Kalau saya ada masa dan keperluan, hak mana mana penting daripada soalan ni saya akan jawab dalam kuliah saya di Penang boleh? Boleh ah ha? insya-Allah. Yang penting-penting sebab kita baru baca tiga soalan, semua ada 21 ni, besar-besar soalan ni kalau ada peluang panjang umur Allah mudahkan rezeki saya buat kajian dan analisis tentang soalan yang dibentangkan ni insyaAllah saya akan jumpa jawab tapi bukan sekaligus lah mungkin saya akan pilih satu atau dua soalan setiap kali kuliah insyaAllah mudah-mudahan kita semua diberi penerangan pencerahan rahmat dan keberkatan daripada Allah sebagaimana yang disebut hari ini saya bukanlah orang yang paling layak dan terbaik untuk berada di hadapan anda kalau saya silap tolong tunjukkan kalau saya salah tolong tegur tak jadi masalah kita bersikap terbuka dan berlapang dada kita sendiri pun tak mau duduk dalam salah kita tak mau duduk dalam silap sebagai manusia biasa kita tak maksum jadi semua orang boleh ditegur semua orang boleh memperbaiki kesalahan kita itulah yang dialu-alukan kritikan membina bukan tomahan dan cacian Baik, akhir kalam Apa yang baik datang daripada Allah Apa yang lemah dan kurang Datang daripada diri saya sendiri Saya mohon ampun dan maaf Sekiranya dalam dialog kita tadi Ada kelemahan, ada kecacatan Tidak bermaksud untuk menghina Dan menafikan kelebihan Ataupun kekurangan sesiapa Akhir kalam Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة الشريعتك، فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك wa ahyiha bima'rifatik wa amitaha ala syahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'mal nasir wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin